Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب إشرح لصدري ويسر لأمري وهل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله Syukur kita kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi kita diberi kenikmatan, dipanjangkan usia dan dapat lagi kita sama-sama meneruskan perbincangan ataupun siri pembelajaran kita dalam subjek usuluddin yang mana pada kali ini kita nak huraikan ataupun kita nak sharing berkaitan dengan pelajaran yang ketiga daripada bab sirah bagi tingkatan 4 yang mana uh, tajuknya adalah min asyhuri jahabizati ulama al-muslimin uh, daripada sebahagian daripada ulama-ulama yang terkenal ulama-ulama uh, Islam yang terkenal okey dan kita akan bincangkan berkaitan dengan uh, Imam Syafi'i Imam Hambali Al-Farabi, Ibn Sina, Al-Khawarizmi dan uh, Al-Jazari okay, Dan uh, untuk tidak melengahkan masa Kita teruskan kepada uh, ulama' yang pertama Iaitu Al-Imam Al-Syafi'i okay. Imam Al-Syafi'i nama penuh dia Ta'rifu Ta bihi ha, Sedikit daripada biodatanya Ta'rifu Ta bihi ismun namanya huwa Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin Al Abbas bin Osman bin Syafiq bin As Saib bin Ubaid bin Abdul Yazid bin Hashim bin Al Mutalib bin Abdul Manaf Al Qurashi Al Mutalib Al Mutalibi Al Hashimi Al Makki. Okey, itu nama penuh beliau kemudian uh, Lakob uh, dia punya nama sandaran ataupun uh, gelaran dia Imam ash shafii ataupun Nasirul Sunnah okay. kemudian tarikh lahirnya tarikhul milad pada tahun 150 Hijrah maka nul milad uh, tempat kelahiran di Gaza di Gaza Palestin uh, Al-Majalat Al-Majalat uh, khususan dia adalah uh, al-fiq dalam bidang fiqah. Okey, nash'atuhu Tufiya abuhu wa huwa ibnu uh, wa huwa ibnu Sanata'in. Uh, Fa'adat bihi ummuhu ila Makkah fi Sy'abil Haif. Okey, iaitu bapanya meninggal dunia ketika beliau berusia 2 tahun bapanya meninggal dunia ketika beliau berusaha berusia 2 tahun dan ibunya membawanya ke Mekah di kalangan dan tinggal dalam kalangan penduduk Haif. Okey. Seterusnya Hifzu Asy-Syafi'i Al-Qur'anul al Karim indama kana yablighu min umrihi sab'asinin. Dan Imam Ash-Syafi'i telah menghafaz Al-Quran ketika berusia tujuh tahun. Wa qad kharaja Ash-Syafi'i fi syababihi ila bawadi Huzail wa aqama bainahum sinin. Okay. Syafi'i telah keluar pada zaman mudanya ke pendalaman ha, di uh, Wadi Huzai dan tinggal di kalangan mereka selama bertahun-tahun dan dekat sana wa akhadha minhum al-lughata al-lugha wa syi'ru wa hifzuhuma wa wastaw'iba katsiran akhbari wal ashari wal ansabi wa arab dan pa, uh, di sana beliau telah mempelajari daripada mereka daripada orang-orang dekat uh, wadi Huzai itu uh, berkaitan dengan uh, pembelajaran ataupun ilmu bahasa, ilmu logah dan syair dan telah menghafaz kedua-duanya dan memahami banyak berita-berita uh, uh, ataupun cerita-cerita dan syair-syair serta uh, mendalami ilmu sejarah keturunan dan sejarah Arab. Okey. Dan seterusnya sifatuhu Sifatuhu 'urifa 'urifa Asy-Syafi'i uh, bi bi raf'ati khalquhu fa lam ta'rifu lahu subuti uh, fi syababi wala kahwalah iaitu Imam Syafi'i dikenali dengan seorang yang uh, tinggi akhlaknya uh, dan beliau tidak merasai zaman kanak-kanak dan dewasanya maksudnya dia tidak hidup uh, dalam kehidupan yang sama dengan kanak-kanak ataupun orang dewasa pada zaman dia. Maksudnya dia tumpukan kepada dia lebih tumpukan kepada ilmu pengetahuan. Kemudian urifa bi taqwahu wa ibadatuhu wa iqbalu wa iqbaluhu ala kitabillah taala dan beliau ada terkenal dengan ketakwaannya dan ibadahnya dan uh, rajin membaca al-Quran. Faqad kana yaختamul Quran marratan kullal yawmin. Ha wa yaختamuhu ayyamu Ramadan marratain fil yawmil wahid. Okay. dan beliau telah apa beliau daripada sudut pembacaan al-Quran beliau khatam setiap hari sekali sehari dan khatam pada hari-hari Ramadan setiap Uh, hari dua kali. Uh, Imam Syafi'i ni kalau bula, bukan bulan Ramadan, dia akan khatam Al-Quran setiap hari. Tapi apabila masuk je bulan Ramadan, uh, sehari bulan Ramadan tu dia akan khatam dua kali Al-Quran sehari. Okay. Kemudian, kena uh, Al-Syafi'i ramiyan mahiran wa syairan fasihan. Uh, beliau... Uh, Asy-Syafi'i ini juga adalah seorang pemanah yang mahir dan penyair yang fasih. Laqad syaghalal asy-Syafi'i annas ya'lamuhu wa aqluhu wa kana mutawadidan ma kasrati ilmuhu wa tanwi'uhu. Dan Imam Syafi'i seorang yang sibuk menyumbangkan akal dan ilmu kepada orang ramai. Dia ni Kehidupan dia dia sibuk dalam menyampaikan ilmu kepada orang ramai dan seorang yang tawaduk serta banyak ilmu dengan dia ni banyak ilmu dalam pelbagai cabang bidang ilmu. Ha? dan uh, dia seorang yang kita kata, -kata alim lah dalam pelbagai uh, disiplin ilmu. Okey. Shahrawatuhu Uh, beliau adalah salisul aimmatul arbaati inda ahli sunnah wal jamaah ah huh? uh, syahratuhu ni uh, masyhur kerana beliau adalah uh, imam yang ketiga daripada empat imam ahli sunnah wal jamaah okey dan wamin ash'huril musnifat al imam asyafi'i dan di antara karangan-karangan Uh, ataupun kitab-kitab tu hasil daripada tulisan Imam Syafi'i yang masyhur adalah uh, yang pertama kitab Ar-Risalah, Al kitab Al-Um, kitab Al-Ikhtilaful Ahadis dan kitab Ahkamul Quran. Ini di antara kitab-kitab uh, yang masyhur yang ditulis oleh Imam Syafi'i. Kemudian wafatuhu tufiya Asy-Syafi'i lailatul Jumaah ba'dal okay, isya' al akhirah ba'da ma sallil maghrib akhir yaum min rajab kebeliau telah meninggal dunia pada malam jumaat selepas isyak pada akhir malam rejab 204 hijrah dan waqad balaga min umrihi arba'a wa khamsu aman wa dufina fi misr dan beliau pada ketika itu berumur Empat uh, 40 tahun. Uh, beliau berumur pad, uh, pada ketika wafat itu umurnya adalah 54 tahun dan dikebumikan di di Mesir. itu okay, antara serba sedikit berkaitan dengan um Imam asy shafii uh, banyak lagi sebenarnya tapi uh, ini saja yang dihuraikan dalam ah uh, apa buku teks kita ni dan untuk apa info-info berkaitan dengan Imam Syafi'i ni boleh carilah dalam kitab-kitab yang lain. banyak kisah-kisah teladan daripada Imam Syafi'i ini. Okey, kita teruskan. Imam Al-Imam Al-Hambali. Okey, Imam Al-Hambali okay, al ta'rifu bihi biodatanya um, al-ismu huwa Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad. nama penuh dia huwa Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin uh, Hambali bin Halak Az-Zuhli uh, Ash-Shaibani Al-Maruzi dan uh, tarikh lahir uh, tarikh lahir beliau adalah pada tahun 1600 1600 164 Hijrah pada tahun 164 Hijrah dan dilahirkan Maka uh, Makanul Milad uh, tempat lahir di Baghdad di Iraq uh, Al-Majalat pengkhususan dalam bidang fiqh hadis adalah bidang fiqh hadis dan akidah Kenashatuhu okay. Innal imama uh, al-imam innal al imamul Ahmad yalqa uh, man mahannatu azimatu fi ahdihi wa minha alqa al-qabdu uh, al alaihi liyukhthadha ila al-khalifatil ma'mun Okey Imam Ahmad bin Hambal uh, ini adalah uh, mendapat ujian yang besar di zaman kehidupan beliau antaranya ditahan dan dibawa kepada khalifah al-ma'mun khalifah ma'mun ke min sababi min sababil qabdu huwa an yaqulu bi anna al-quranul karim okay. makhluqun walakin al-imam ahmad lam yuwafi dan antara sebab beliau ditahan adalah kerana khalifah ma'mun berkata bahawa al-quran itu adalah makhluk tetapi imam ahmad tidak وقد <applause> ظل الإمام المحبوسي المحبوسا طيلة ثمانية وعشرين شهرا، ولما تولى الخلافة الواسق وهو أبو جعفر أبو جعفر هارون المقتسم أمر الإمام أن يختفي فاختفي إلى أن ينتفي الواسق. Dan Imam Ahmad terus ditahan selama 28 bulan. Dan apabila uh, Khalifah Abu Jafar ja Harun dilantik menjadi Khalifah, beliau telah memerintahkan Imam Ahmad supaya bersembunyi. Maka Imam Ahmad bersembunyi sehinggalah Abu Jafar meninggal dunia. Wahina, Wahina, Wassala al-Mutawakil ibnul Wasik ila Khalik khalafa al ma kana alayhi al-ma'mu wa, wal muktasim wal uh, wasikun wal wasiku min uh, al-i'tiqad al bi khalq al-quran uh, wa nahaha wa nahaa an, anil jidal fi zalika dan ketika al-mutawakkil menjadi khalifah Berbeza pandangan dengan Al-Ma'mum dan Al-Mu'tasim serta Al-Wasiq dari, segi, dari segi pegangan bahawa Al-Quran itu adalah makhluk dan ia melarang perdebatan dalam hal itu. Wa akrama al-mutawakkil al-imam Ahmad bin Hanbal wa arsala ilaihi al-ataya walakin uh, walakin al-imam rafadu kubuli ataya al-khalifah. Okey, kemudian Al-Mutawakil memuliakan Imam Ahmad bin Hanbal dan menghantar hadiah-hadiah kepada Imam Ahmad. Tetapi uh, Imam Ahmad enggan menerima hadiah daripada uh, daripada khalifah. Okey, itu antara cabaran-cabaran ke, uh, kehidupan uh, Imam Ahmad bin Hanbal semasa zaman uh, kehidupannya. Okey, kemudian sifat sifat-sifatnya Kana okay. ma'rufan bil akhlaqil hasanah qasabari wat tawadhu'i wat tasamuh wal wara' wazuhud dan imam ahmad ini imam ahmad bin hanbal ni terkenal dengan akhlak yang baik seperti uh, sabar uh, tawaduk bertolak ansur dan uh, serta wara' dan zuhud okey Ishtahara biquwwatil hifzi wa ghararatul ilmi masyhur dengan kuat hafalan dan uh, ketinggian ilmu beliau faqad kana kasirut ta'abbudi fi mihrabil ilmi wa mihrabis salah okey dan banyak uh, beribadat uh, dan banyak beribadat dalam uh, menuntut ilmu dan uh, solat wa huwa ma'ruf huwa ma'ruf bidawa bidawa bimudawaamati bimudawaamati saub hatta fi ayamin almuhannah terkenal dengan sentiasa berpuasa sehinggalah pada hari-hari menghadapi ujian walaupun dalam keadaan ditimpa ujian imam ahmad ini sentiasa berpuasa aljam'u بين الفكر والجود والعفة وعزة وعز النفس والإباء وبين العفو واهتمال الأذى وهي التي جعلته يتحمل ما يتحمل في طلب العلم Okey, beliau telah menghimpunkan antara fakir dengan kemuliaan dan juga orang yang tidak suka uh, tidak suka meminta-minta dengan kemuliaan diri. Antara, antara uh, antaranya mengampunkan dengan menyakiti orang lain dan itulah menjadi uh, boleh menjadikannya boleh menanggung kesusahan dalam menuntut ilmu. Okey, Imam Ahmad bin Hanbal ni dia adalah seorang yang kehidupannya sangat sederhana. Ha? dan dia juga tidak suka meminta-minta dan tidak suka orang puji dia ha? tidak suka kemuliaan diri ha? dan dia uh, antara antara beberapa uh, kepribadian Imam Ahmad bin Hanbal ni dia suka mengampunkan uh, ampunkan ataupun maafkan kesalahan orang yang suka menyakiti hati dia dan dia rasa itulah uh, satu proses di mana uh, bila kita hidup dalam keadaan bersederhana maafkan orang lain uh, kemudian tidak suka orang memuji-muji maka itulah jalan uh, apa jalan yang terbaik ataupun jalan yang dia rasa paling seronok dalam walaupun nak menuntut ilmu itu susah maka dia kata itulah cabaran yang eh uh, beliau hadapi dalam menuntut ilmu ataupun dengan cara dia memaafkan orang lain dengan cara dia hidup dalam keadaan sederhana tu lagi memudahkan dia untuk menuntut ilmu. Okey, syuhratuhu eh uh, apa yang memasyhurkannya, uh, Imam Ahmad bin Hanbal ni Rabiatul Aimmatul Arba'ah inda ahli sunnah wal jamaah. Beliau adalah khalifah atau uh, uh, imam yang keempat daripada imam-imam ahli sunnah wal jamaah. Wal Imamul wa Hambali mu'allafatu katsiratun minha. Dan um, imam uh, imam Ahmad bin Hanbal ni telah menuliskan banyak-banyak uh, kitab uh, dan di antaranya adalah uh, kitab Al-Musnad, uh, kitab Musnad, kitab Adnasi wal Mansukh, Kitabul Ilal dan kitab As-Sunni fil Fiqhi. al sunan fil Fiqhi. Okey itu di antara kitab-kitabnya. Kemudian uh, wafatuhu eh uh, wafatnya Tufia Imam uh, Al-Imam eh uh, meninggal ataupun wafatnya Imam Ahmad bin Hanbal ni pada hari Jumaat tahun 241 Hijrah uh, pada belia, uh, ketika berusia 77 tahun. Okey dan dikebumikan Imam Ahmad bin Hanbal ini di Baghdad. Okey dan kemudian kita tengok kepada Al-Farabi. Okey Al-Farabi ismu ism uh, ta'rifu bihi uh, biodatanya ialah Abu Nasir Muhammad bin Muhammad bin uh, Auzalil uh, Auzalil bin uh, Tarkhan Al-Farabi. Okey, laqabu Al-laqab uh, gelarannya Al-Farabi ataupun Al-Muallimus Sani. Tarikh lahir uh, tarikh lahirnya pada tahun 258 Hijrah dan di, di, dilahirkan di Madinah Madinatul Farab. Uh, Walihada ishtahara bi ismihi. Dia dilahirkan di bandar Farab dan uh, beliau menggunakan nama tersebut di dalam uh, namanya Al-Farabi. Okay, Majalah uh, pengkhususannya, uh, Al-Farabi ini adalah seorang tokoh ulama yang uh, hebat dalam bidang falsafah, uh, metafizik, uh, mantik. Uh, al musiki music dan akhlak. Okey, nashatuhu, nashul al-Farabi fi ma mazari'atul yam talikoha abuhu in an jaddihi. Uh, Imam al-Farabi dibesarkan di ladang yang yang dimiliki oleh bapanya yang diwarisi daripada datuknya wa hafzu uh, Muhammad al-Quran fi masjid Iklim Farab wa darasa fihi al-fiqh wal hadis wat tafsir wa darasa fil kitab Riyadiyat riyadiat uh, wa dan uh, imam al-Farabi uh, Muhammad tu uh, nisbah kepada imam al lah telah menghafaz al-Quran di masjid Iklim di Farab dan mempelajari ilmu fiqh, hadis dan tafsir. Beliau juga uh, belajar matematik dan sebagainya. Wa'at wa, at, uh, wa ataqanna qira'atul lughatil arabiyyah wa kitabahu wa kitabatuha walakin lam yata'ammaku fi qawa'idha falaqad nasha'a wa laqad nasha'a al-farabi walaqad nasha'a al-farabi mu muhibban ha? ah. muhibban lil -il ilmi sya'iyan lis saqafati fi syai'in muhajalatiha dan beliau sangat teliti dalam bacaan dan tulisan bahasa Arab akan tetapi tidak mendalami kaedah-kaedahnya. Beliau membesar dengan sukakan ilmu, berusaha untuk mendapatkan ilmu dalam pelbagai bidang. Okey, seterusnya kana Muhammadun kana Muhammadun yatahaddasu bisalasati lughatin fis fi sughratil farsiyyah, lughatil ajdadihi, wat turkiyyah lughat Uh, mau tinihi wal arabiyyah logatan sakafatu fatihi sakafatihi eh, uh, imam apa tu al farabi ini bertut, boleh bertutur dalam tiga bahasa semasa kecilnya bahasa farsi adalah bahasa datuk moyangnya dan dididik dalam ke, uh, bahasa uh, kebangsaannya Bahasa kebahasaan dia ni... Uh, bahasa... Bahasa dia lah. Okey. Dan kemudian... Uh, bahasa Arab. Dia bertutur dalam bahasa Arab seba sebagai bahasa keilmuannya. Okey. Uh, bahasa kebahasaan tu mungkin bah bahasa di uh, daerah uh, bandar Farab tu lah. Okey. Kemudian ya tabiru al-farabi ya tabiru al-farabi yalqibu al-muallimu sani ba'da Aristo. Al-Farabi digelar guru yang kedua selepas Aristo. Okey, sifatuhu kana aliman musliman mutakabbiran wa filis wa filisufan musliman muabbidan. Okay, beliau adalah seorang Muslim yang alim dan pandai mereka cipta juga ahli falsafah. Kana Al-Farabi filosofan kamilan wa imaman fadilan. Al-Farabi adalah seorang ahli falsafah yang sempurna dan imam yang utama. Pemimpin yang utama. Qad ittafaq, qad atqan al-ulum al-hakimah wa bar'a fil-ulum al-riyadiyah beliau amat teliti dalam ilmu kata-kata ataupun ilmu falsafahnya dan bijak dalam bidang matematik okey syahratuhu beliau aa, masyhur di apa min ashuril muallafat allati tunsabu al lil lilfarabi minha antara penulisan-penulisan yang masyhur Uh, yang dikaitkan dengan Al-Farabi adalah uh, kitabnya Kitabul Jami'u Bainar Ra'yi Al-Hakimain Al-Hakimin. Okey, kemudian yang kedua Kitabul Aql wal Kitabul Aqli wal Ma'qul. Yang ketiga Kitabul Wahid wal Wahdah. Uh, dan yang keempat, Kitabul Ara'u Ahlil Madinah Al-Fadilah. Yang kelima Kitabul Ihsa'ul Ulum Wa Ta'rif ta Bi'ira Duha okay, Itu di antara kitab-kitab hasil daripada penulisan Al-Farabi Kemudian wafatuhu yazakuru al-muakhirun anna al-Farabi qad tuwaffa bi Damsyik dikatakan al-Farabi ini di, meninggal dunia di Damsyik pada bulan Rejab tahun 339 Hijrah Okey. Qurdufana bi zahir Damaskh kharij al bab saghir. Ah dan uh, telah di di dimakamkan ataupun disemadikan di di Damaskh. Okey, seterusnya Ibnu Sina. Okey, Ibnu Sina ah uh, ismu namanya huwa Abu Ali Husain bin Abdullah bin Al Hasan bin Ali bin Sina. Ha, Lakab Amirul Atibba dan uh, ibnu Sina. Uh, digelar Amirul At uh, Al Atibba ataupun ibnu Sina. Tarikh lahir, uh, tarikh lahir dia pada tahun 370 Hijrah dan dilahirkan di uh, Koriatul al afshana ha? ha di Bukhara dan uh, Majalat bidang perkhususannya adalah dalam bidang altib ke uh, kedoktoran dan falsafah okey nasatuhu kehidupannya kana ibn sina ka fi ilmuhul kabir wal wasi' fi majal at-tib majalil tib wal falsafa washtaghala bihima. Ya, Ibn Sina ni uh, masyhur dengan uh, ilmunya yang sangat mendalam dalam bidang kedoktoran, dalam bidang perubatan dan falsafah dan beliau sangat uh, mahir dalam kedua-dua bidang tersebut. Ha? Uh, fa Ibn Sina kana wala zala ya ya'iddu annahu man minal al-awail bal hatta awwalu min kutub anil an tib wa ulumihi Ibn Sina juga masih dikira di antara orang yang terawal bahkan orang yang pertama yang menulis buku tentang kedoktoran dan ilmunya kemudian Aisha Ibn Sina fi awakhiril Quran Ar-Rabi' Al Al-Hijri wa wa bidayatul Qur'an al-khamis min al-hijrah wa qad tasha'a fi uh, Uzbekistan wa talqa ta'limuhu ta fi sanawati tashkilatul ula ala yadun abihi dan beliau hidup di akhir kurun yang keempat uh, hijrah dan permulaan kurun yang kelima hijrah dan membesar di Uzbekistan dan mendapat didikan selama beberapa, tahun daripada ayahnya sendiri. Kana Ibn Sina hafizan lil Quran, ha, musalliman hifzul kasir min al qasaidul Arabiyah wa ghairaha min al a'malil adabiyah. Wa hakaza wa hakaza hasala ma'rifatu mu'ammaqatu fi ulumil tib syari'ah wal ghaibiyyah. Okey, beliau adalah seorang penghafaz Al-Quran. Ibn Sina merupakan seorang penghafaz Al-Quran seperti mana menghafaznya dan dia juga menghafaz kebanyakan kosidah kosidah Arab dan sebagainya dan beliau juga mempunyai ilmu yang sangat mendalam dalam bidang perubatan dan juga syariah dan Wasyariah wal ghaibiyyah dan ilmu-ilmu tentang eh uh, uh, tentang perkara-perkara yang gaib. Oke, okay, sif uh, sifatuhu sifat-sifatnya. Kana Ibnu Sina 'aliman wa filsu wa fil wa fil sufan uh, wa tabiban wa sya'iran. Ibnu Sina adalah seorang yang Uh, sangat mahir ataupun seorang ulama ataupun seorang yang sangat berilmu dalam uh, bidang falsafah dan kedoktoran serta seorang penyair. Uh. Kemudian mutawakkidu az-zakai haisu annahu tamyizu uh, bimau huibatu al fazati wa wa abqariyatuhu fit ta'limul qur'an wal adabi fi sunnil ashrati min min umrihi beliau sangat bijak dia, uh, beliau sangat bijak dan sangat uh, apa kerana memiliki keistimewaan dan kebolehan yang unik dan bijak dalam mempelajari ilmu al-qur'an dan adab ketika baru berusia 10 tahun okey annahu Ta'allamu hisab al-hind wa ilm wa wa amilu bil fiqhi dan beliau telah mempelajari ilmu matematik dan mempraktik me, me, mengamalkan uh, ilmu fiqh kathirul qiraati id kana ya'lamu nafsuhu wa wa sya'aqaha kasirul qiraah iz kana ya'lamu nafsuhu wa yasaqahu wa yasaqf bil qiraah okey iaitu beliau sangat um, beliau sering memperbanyakkan bacaan maksudnya banyak membaca dan untuk mendapatkan ilmu dan pengetahuan dengan membaca so kalau kita pun nak dapatkan ilmu pengetahuan ni kena banyak kena banyak membaca dan seterusnya sabiqun li asrihi fi kathiril minal majalat al fikriyah. Ha? Merentasi zaman dalam kebanyakan bidang uh, pemikiran. Maksudnya seorang yang berpemikiran luas, seorang yang berpemikiran jauh. Okey, syariku fi sana'i al-nahdatuhu al-ilmiyah wal-hadariyah turut serta dalam mencipta pembangunan-pembangunan ilmu dan kemajuan. Ha, daripada pemikirannya banyak reka cipta yang baru ha, dan uh, menyumbang kepada kemajuan pada zaman beliau. Syahratuhu okay, uh, masyhur di uh, dalam apa? Kutiba Ibn Sina Kasirah. Kitab-kitab Ibn Sina ni banyak wa min ashhur kitabuhu dan di antara kitab-kitabnya yang masyhur adalah kitabul qanun fil Kitabul shifa Kit al muhtasar al ikhlidis fi riyadiyat dan maqalah al jawami fi ilmul muziki uh, musiki itu uh, antara kitab-kitab yang masyhur uh, yang telah ditulis oleh Ibn Sina wafatuhu Uh, beliau wafat pada tahun 428 Hijrah uh, pada umur Asa Minatul Wal Khamis pada tahun uh, berapa ni Asa Minatul Khamis pada usia 58, 58 tahun di uh, satu bandar di Hamadan di Iran. Okay, kemudian seterusnya Al-Khwarizmi. Okey, Al-Khwarizmi, nama beliau ialah Abu Abdullah Muhammad bin Musa Al-Khwarizmi, uh, lakab gelarnya adalah Al-Khwarizmi. Tarikh lahir beliau. Uh, tarikh lahir beliau adalah uh, dikatakan berdekatan dengan tahun kira-kira pada tahun 163 Hijrah okay, dan uh, dilahirkan di Khawarizmi Uzbekistan uh, Al-Majalat perkhususan dia adalah Al-Riyadiyat Waf, waf wafalqu waljografi dan uh, beliau ni apa kepakaran bidang al-khawarizmi adalah berkaitan dengan ilmu matematik, ilmu falak dan geografi. Okey, kemudian nasyatuhu kehidupan dia Syah al-Khawarizmi kull fi Baghdad fi zamanil Abbasiyin. Al-Khwarizmi hidup sepanjang hayatnya di Baghdad uh, di, uh, pada zaman Abbasiyah. Kana Al-Khwarizmi min ulama al-riyadiyat ul al-kibar wal-jughrafiya wa rasmul khara'it. Beliau adalah seorang pakar matematik yang terulung dan pakar geografi dan uh, antara orang yang pertama yang melakarkan peta. Okay, kemudian laqaba laqiba bi abi ar-riyadiyat li annahu qad bayyana linnas masailul uh, al-jib al-jibri wa wa adkhala uh, wa adkhala sura wa adkhala sura wal arqam al-hindiyah fiha dan beliau telah diberi, diberi gelaran sebagai bapa matematik kerana beliau telah menerangkan kepada orang ramai tentang masalah-masalah algebra serta memasukkan nombor kosong dan nombor-nombor hindi. Uh, fi kita uh, fi kita batuhu fi kita batuhu uh, anil hisab wal arqam al hind al hindiyah qaddama al khawarizmi bil a'da il isyariyah wa ada khala suara min al fi nizam al arabi dalam penulisannya tentang matematik dan dengan beliau telah memulakan dengan nombor uh, hindi beliau telah mendahulukan bilangan puluhan dan memasukkan nombor kosong hindi dalam sistem bilangan bahasa Arab Uh, maksudnya nombor-nombor uh, apa nombor kosong tu adalah hasil daripada rekaan al-khawarizmi okey fi sanati pada tahun uh, 830 M uh, Annaha ilmuhu bi kitab uh, bi, bi kitab batil kitab al-muhtasar fi hisab al-jibri Wal-Muqabalah wal Pada tahun 830 Hijrah uh, 30 Masihi uh, Beliau telah menamatkan uh, Apa tu? Uh, bukunya, penulisan bukunya Iaitu al Mukhtasar Fi Hisab Wal-Jib' Wal-Muqabalah okay, Dan di antara sifatnya Okey, sifat-sifat uh, di antara sifat kepribadian Al-Khawarizmi ini adalah kan al Khawarizmi aliman wa akilan wa mahiran wa mu wa mubdi'an iaitu seorang yang alim, uh, berakal dan berkemahiran dan seorang yang pencipta. Uh, beliau ni seorang yang alim, seorang yang uh, apa? mempunyai apa tahap pemikiran yang luar biasa berkemahiran dan boleh mencipta sesuatu yang baru yang syirukul amal bil lugatil arabiyah menyebarkan semua hasil kerjayanya kerjanya dalam bahasa Arab penulisan-penulisan kitab semuanya dalam bahasa Arab al khawarizmi kana wahidan minar rijal al musaf musakifina alladhi amilu fi darul hikmah Beliau adalah salah seorang daripada orang-orang yang berpengetahuan tinggi yang, berkerja, yang bekerja di Darul Hikmah. Fi Baitul Hikmah turul Al-Khwarizmi min al fikri al-riyadhi. Lidzalika ya'tabiru al jib wal muqabalah lil-Khwarizmi. Di Baitul Hikmah beliau telah memajukan pemikiran, idea-idea idea matematiknya, oleh itu beliau telah di di dianggap sebagai seorang yang pakar dalam bidang algebra Okey, kemudian syuhuratuhu kemasyhuran beliau uh, telah menulis uh, Al-Khwarizmi uh, berkaitan dengan kitab-kitab matematik dan ilmu falak dari uh, antaranya adalah uh, kitab Al-Jibra Wal-Muqabalah al wa al Kitab uh, Al-Rukhamah Kitab Aziz Al-Awal ha? Kemudian kitab Aziz Al-Sani Kitab Al-Amal Bil-Istarlab Itu ha, antara kitab-kitabnya Ok uh, Wafatuhu tu Al-Khawarizmi uh, Sana tu adalah beliau telah meninggal dunia pada tahun 232 Hijrah an ar ulum riyadiyah selepas kemuncak kepada ilmu matematik di seluruh dunia wa'at tamadamas mustalahul khawarizmi fil amilan dan pada masa itu seluruh dunia telah menggunakan istilah khawarizmi dalam ilmu matematik maksudnya semua orang mengang, me, mengakui bahawasanya ilmu yang ada pada Al-Khawarizmi itu dalam ilmu matematik itu dia memang tiada tolok bandingnya dan beliau telah di Dufina wa Dufina bi Baghdad telah disemadikan di di Baghdad. Okey. Kemudian yang terakhir Al-Jazari. Al-Jazari Al uh, okey bila datanya ta'rifu ta bihi ismun Khawabadi az-Zaman Abu al-Abul Az bin Ismail bin az-Razaz al-Jazari dan gelaran dia adalah al-Jazari tarikh lahir dia pada tahun 532 Hijrah dan telah dilahirkan telah dilahirkan di Oke, okay. fi jazirat Ibn Umar uh, di apa? Uh, kepulauan Ibn Umar fi syimal Syria di bahagian utara Syria di mana tempat yang eh uh, kepada nama Imam Al-Jazari ini. Oke, okay. kemudian al-Majalat pengkhususan dia adalah uh, al handasah wal wal mekanikiah wal -akhti, wal ikhtira'. Khususan beliau adalah dalam bidang uh, mekanik uh, uh, apa dalam bidang reka cipta, mekanik dan penemuan-penemuan yang baru. Okey nash'atuhu, kehidupannya Ya'tabiru ya al-jazari min ahada a'zamun al-muhaddisin Al-mekanikiyin Wal-mukhtari'in fit tarikh Dan uh, Beliau telah Dianggap sebagai seorang jurutera dan me mekanik Serta seorang yang uh, Pencipta yang paling agung dalam sejarah Ahadul a'lam alladhi ustisa al-lah Nahdah al-ilmiyah fil hadarati al-arabi arabiyah al-islamiyah fi dhalikal asri al zahabi Wahua al-muhandisatu al-muhandasa al-arabil muslim. Beliau merupakan salah seorang yang mengasaskan uh, perkembangan ilmu dalam kemajuan uh, Arab Islam dan pada zaman kegemilangannya beliau juga seorang jurutera Arab Muslim. Wakana ilmu al-Jazari asasah li nahdhatil al 'alim al-Arabi thumma taqalat hadhihi an-nahdah ila Uruba dan dalam uh, ilmu-ilmu al-Jazari ini merupakan beliau adalah pengasas pada pembangunan Uh, dunia Arab kemudian pembangunan ini berpindah ke Eropah maksudnya sistem ataupun idea-idea uh, uh, Al-Jazari ini uh, telah berpindah ke Eropah maksudnya dalam bab uh, uh, seni bina, mekanik dan sebagainya hebat uh, dan telah sehingga ke, ke Eropah telah berkembang uh, ilmu daripada Al-Jazari ini Innal ulama al gharab qada i'tarafu an kasir min at-tasamim al-alat allati ikhtar'uha al-jazari qad naqalat ila uruba dan ilmuan-ilmuan barat telah mengiktiraf dan banyak alat-alat hasil daripada ciptaan ciptaan daripada al-jazari ini telah dibawa ke Eropah Ha, dia, beliau seorang yang uh, apa hebat dalam penciptaan uh, hasil teknologi pada zaman pada zaman itulah ha, kemudian hasil-hasil alat-alat ciptaannya tu telah dibawa ke ke Eropah okey sifatuhu sifatuhu kana al-jazari aliman wa mujtahidan wa mukhtalifan bi khalqil hasan Beliau seorang yang alim dan bersungguh-sungguh dan berakhlak dengan akhlak yang baik. Kana al-Jazari yajmi'u bain al wal-amal wa takhrid alaihi wa yusamil wa yamsilu wa lil alat wa sifu al-muhandasa mukhtara'a mubda'a alimu bil-ulum an-nazariyah wal-ilmiyah. Beliau menghimpungkan ilmu dan amal dan sangat uh, memberi tumpuan dan boleh disifatkan seorang jurutera pencipta berpengetahuan dalam ilmu teori dan praktikal. Okey, syahratuhu uh, antara hasil-hasil ataupun uh, beliau ni masyhur kerana menulis Al-Jami' bainal Ilmu wal Amalun Nafi' fi Sina'atil Hil, Wahua min Ahamul kitab Al-Jazari. ini adalah kitab apa? Kitab terpenting bagi Al-Jazari. Kemudian telah menulis ha, kitab Fi Ma'rifatul Hil wal Handasah. Ha, Ba'dal kitab Awra' ma kataba fi kurun Al-wasti min alat Al-makanikiyya Wal-hidru Wilikiyya ha dan uh, dikira buku yang paling hebat telah ditulis pada tahun uh, pertengahan pada kurun pertengahan tentang alat-alat mekanik dan hidrolik. masa tu dah ada dah, ya. dah ditulis oleh Al-Jazari. Okey, Qad Abrahat ikhtira'atuhu al-muhandisina ala marul usur wa kitabahu mutarjamatu ila iddati lagatin. Lugatin ya, ciptaannya telah berkembang merentasi zaman dan telah diterjemahkan dalam pelbagai dalam pelbagai bahasa. Wafatuhu al Imam al Jazari ini telah uh, mening, uh, meninggal dunia pada tahun 602 Hijrah wakana umruhu uh, 70 tahun uh, pada zaman keraja pemerintahan kerajaan Abbasiyah. Okey saya rasa sekadar itu sahaja apa yang kita boleh kongsikan dalam tajuk yang ketiga bagi pelajaran sirah di tempat ni dan saya mohon maaf sekiranya ada perkara-perkara ataupun ada daripada bacaan saya yang uh, mungkin agak sedikit lintapukang ha? dan saya sangat-sangat memohon kemaafan dan saya harap juga atas uh, apa kelemahan itu dapat jugalah saya membantu uh, untuk kita sama-sama mengulang kaji pembelajaran uh, berkaitan dengan ilmu-ilmu, berkaitan dengan ulama-ulama yang masyhur dalam uh, apa agama uh, apa dalam sejarah uh, Islam kita ni. Okey. Banyak permulaan-permulaannya ilmu-ilmu yang hebat-hebat ni bermula daripada ulama-ulama daripada agama Islam kita boleh pelajari dan ambil tauladan daripada mereka dan untuk lebih tahu tentang info-info berkaitan dengan Al-Farabi, Al-Khawarizmi, Ibn Sina, Imam Syafi'i dan sebagainya tu kena lakukan banyak pembacaan lah dan kaji tentang kehebatan ilmu-ilmu mereka dan semoga ianya dapat memberi manfaat untuk semua saya mohon maaf sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.